Hi, good morning. Okay, ramai yang tanya nanti pasal acrylic painting tu. Diorang nak suruh nanti mungkin buat live. You kena ada canvas. Canvas as in canvas yang untuk melukis gambar lah. Ataupun you cari canvas kasut ataupun canvas bag. Apa-apa yang boleh pakai acrylic paint. Okay, dia orang tanya anti pasal pen. Pen tu anti pakai size 4 and 5. Anti beli brand ni. Okay, dia ada jenis brush juga. So anti ada different sizes, 0.05 sampai 6. And nanti ada brush sekali. Dan ni hitam sahaja. Okay, you kena beli yang ni sebab dia apa tu, permanent marker. So dia takkan luntur. Okay. And then you boleh beli brush dekat Shopee. You pilih yang tip paling halus. Macam ni untuk color. Okay. Tip paling halus. Aunty ada different sizes sebab aunty lukis dekat canvas sekali. Tapi kalau boleh ambil yang brush yang soft dan warna kuning ataupun orange dekat dalam dia. Tak mahal, dalam RM2-3 je satu. Belilah 2-3 kalau you nak buat painting. Okay, acrylic paint aunty beli brand ni. Kalau any brand yang from Australia memang good. Kalau from China, untuk canvas kasut, elok. Okay, dia cair sikit. Dia ada brand ni. I think aunty paling suka sekali brand ni. Tapi dia mahal sikit. Dia macam RM7 satu kotak kecil ni, botol kecil ni. Okay. Brand apa? Renaissance. Okay, so you kena ada satu palette. Palette untuk colouring. Kalau tak ada palette, boleh pakai mangkuk ke pinggan yang flat lah. Then you kena ada satu collar. Okay, dan you kena ada satu pecungkil which you nak campur colour tu. Kalau tak ada, you boleh pakai brush je. Okay, tu aja. And maybe kain buruk satu untuk nak keringkan brush. Okay, see you then. Okay, aunty harap kalau you all dah dapat barang-barang tu, kalau nak belajar macam mana nak lukis, aunty boleh tunjukkan. Bye.